Nampaknya Muhammad Jamil Bin Kasim sangat suka cerita dan kebenaran. Inilah rombongan daripada Pasir Panjang. Terima kasih diucapkan kerana sudi memenuhi hajat tuan rumah iaitu Muhammad Jamil. Raja Abdullah melaporkan di kampung Tebuk Basuh Haji Sungai Cujar ini. 8 September 2012, 21 Syawal 1433 Hijri. Inilah suasana, inilah keadaan dia. Kelihatan rakaman ini adalah kumpulan penumpang. Nampaknya mereka sangat gembira juga kerana penumpang pengantin dan memeriahkan meraihkan pengantin baru.